Menjelang pelaksanaan sistem kutipan tol elektronik sepenuhnya di plaza-plaza tol di Kuala Lumpur 9 September ini, syarikat-syarikat konsesi lebuh raya memberi jaminan telah melakukan persediaan mencukupi bagi memberi keselesaan maksimum kepada pengguna termasuk penambahan lorong touch and go dan smart tag. Pelbagai hebahan melalui media juga telah dijalankan oleh pihak Smart, Akleh serta Duke bagi menggalakkan orang ramai beralih kepada sistem pembayaran elektronik. Selain menaik taraf lorong tunai sedia ada kepada Touch and Go dan Smart Tag, syarikat pengendali tol juga melanjutkan waktu urus niaga bagi memudahkan pengguna menambah nilai kad. Jadi syarikat juga telah mengadakan promosi untuk membantulah dan menggalakkan orang ramai untuk beralih kepada sistem pembayaran secara elektronik. Pertamanya lah kita menyediakan pemberian kad touch and go secara percuma di mana pengguna hanya perlu membayar nilai kredit RM5 saja. Nah, cost of card is free. Bersempena dengan sambutan Hari Kebangsaan penghujung bulan ini, pihak pengurusan lebuh raya Smart, Akleh dan Yuk juga menawarkan diskaun tol sebanyak 20% kepada pengguna lebuh raya.